kita bercerita mengenai kematian disebabkan haiwan, pasti dalam kepala kita akan terbayang haiwan-haiwan buas seperti singa atau ikan jerung yang menyebabkannya. Tapi tahukah anda, kebanyakan haiwan buas dan pemangsa sebenarnya hanya menyebabkan kadar kematian yang rendah setiap tahun. Dalam senarai ini, kami kongsikan 5 haiwan paling banyak menyebabkan kadar kematian manusia dalam setahun.